الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, malam ini kita menyambung lagi bacaan kitab Tafsir Al-Azhar, di mana kita masih lagi berada di surah Al-A'raf. Ini insya-Allah kita akan nyambung ayat yang seterusnya, yaitu ayat yang ke-98. Sebelumnya, kalau kita lihat di dalam ayat yang telah kita baca beberapa minggu yang lepas, di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberi amaran kepada penduduk dunia ini, bukan saja penduduk yang hidup di zaman masa Quran itu turun, malah merangkumi kita yang berada di zaman itu dan seterusnya zaman selepas kita selagi belum berlakunya kiamat. Kita nanggah ayat yang ke-96, kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu bahawa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Dalam ayat ini kalau kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala memberi khabar gembira kepada penduduk bumi yang mau beriman dan bertakwa. Seperti firman yang saya baca tadi yang memberi arti, dan jikalau penduduk negeri-negeri itu, termasuk negeri kita tu, beriman dan bertakwa, sesungguhnya akan kami bukakan kepada mereka beberapa berkat, keberkatan, rezeki dan sebagainya daripada langit dan bumi. Langit, tumbuh-tumbuhan yang kita tanam, tumbuh, berbuah, masak, termasuk berkat daripada langit. Dia juga daripada bumi, tumbuhan yang kita tanam di bumi, kita cucuk di bumi, kita tabur benihnya, hidup tanaman tersebut dan dapat dimanfaatkan dengan kita dapat makan buah-buahan, gandum, beras, kacang, sayur-sayuran dan sebagainya. Itu termasuk barakat. Barakatim minas sama'i wal ardh walakin, tapi sayangnya kata Allah, kazzabu, mereka mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala, mendustakan Rasulnya, mendustakan ajarannya. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, kami seksalah mereka dengan sebab apa yang telah mereka usahakan. Ayat-ayat yang pernah kita tafsir dulu, cuma saya ulang untuk refresh kita balik. Kemudian di ayat 97, kalau kita lihat, Allah memberi amaran kepada orang yang kazzabu, orang yang suka mendustakan agama Islam, suka mendustakan Allah, mendustakan Rasul-Rasulnya, dengan satu amaran keras yang bakal menimpa mereka. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum ba'suna bayatan wahum naimun. Maka merasa amankah penduduk negeri-negeri itu bahwa datang kepada mereka seksaan kami di waktu malam, padahal mereka sedang tidur. Allah madah, apakah orang-orang yang mendusta, yang tidak mau ikut perintah aku merasa aman tidaknya
diam di negeri daknya ya. Waktu sidaknya tidur, sedangkan aku menurun bala bencana pada waktu malam ketika mereka tidur. Ya Allah. Saya ingat masa tsunami Aceh dulu nak. Kan sampai malam. Dari pagi sampai malam. Si berhenti-henti. Sampai hanyut semua rumah, kereta, barang-barang. Semua manusia mati ratusan ribu. Malaysia pun terkena juga. Terkena juga nak. Kedah, Penang, dan Thailand. Jadi ya Allah madah, apakah mereka merasa aman? Penduduk negeri-negeri itu bahawa datang kepada mereka seksaan kami di waktu malam, padahal mereka sedang tidur. Kita tidur relax lah. Tiba-tiba setengah kita tidur, datang bencana. Ya Allah. Ya Rabbi. Kemudian di ayat 98, Allah ulang lagi. Walaupun situasi yang berbeza, tapi Allah ulang benda yang sama. Yang pakai tanda tanya A. A bahasa Arab memberi makna question atau istifham. Tadi yang pakai afa, pakai fa. Itu yang pakai wa. Awa amina. Tadi afa amina. Tu awa amina. Ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun. Atau apakah mereka penduduk negeri itu merasa aman bahawa akan datang kepada mereka siksaan kami menjelang tengah hari? Macam tsunami tu, tengah hari. Padahal mereka sedang bermain-main. Saya pernah ngulang nangga dalam YouTube. Macam ni pagi ya suasana di Aceh. Tenang pak. Daknya main karaoke di padang besar. Jauh daripada masjid. Dan yang ngembak speaker besar-besar disusun-susun. Daknya ada nak mula macam karaoke besar-besaran lah. Sekali air yang datang, Allah. Pengas speaker-speaker terpelanting. Kapal di laut sampai ke darat. Hotel runtuh dan sebagainya. Cuma yang tinggal Masjid Ar-Rahman. Masjid ya. Dan gereja-gereja habis. Jadi awak amina ahlul qura kadang-kadang bukan ajaknya datang pada waktu malam. Malahnya datang pada waktu tengah hari. Manusia tengah leka bermain. Datang waktu tengah hari, manusia tengah bermain, tengah bergembira, maka datanglah bencana yang tadi. Kalau ayat 97 tadi, datang waktu orang tidur. Ayat kedua, 98, datang bencana ya pada waktu tengah hari, di mana sidaknya kebanyakan kita tengah beraktiviti. Beraktiviti macam-macam kerja, ada bermain, ada bergembira, ada pergi mall, shopping. Tiba-tiba bencana datang. Tanpa diduga-duga. Kemudian di ayat 99, ayat itu, Allah nanya lagi. Pakai fa lagi. Afa aminu. Kami. Tadi seorang-seorang aja. Ahlul qura aja. Tu afa aminu. Ada waw, ada alif. Nu. Yang menanda kami. Adakah mereka? Mereka jadi. Afa aminu makrallah. Adakah mereka merasa aman daripada siasah Allah? Perancangan Allah. Siasat artinya perancangan Allah Ta'ala. Siasat memberi makna perancangan. Fala ya'manu makrallahi illal qawmul khasirun. Maka tidaklah ada yang akan merasa aman dari siasat atau dari perancangan Allah melainkan kaum yang rugi. Artinya
Orang masa asyik dah apa-apa, bah. Relax je, bah. Orang yang orang rugi. Sepatutnya, jaga kita. Mungkin bala Allah turun. Macamnya. Ya orang yang beruntung. Dia sentiasa waspada. Ada pun orang merasa aman. Dia ada negeri kita si Indon je. Maksudnya kita nak. Lagi jauh kita daripada Kuching untuk laut jauh ada. Dia ada lah air laut melimpah ke bandar raya Kuching tu. Kata kita dekat ada tadai buntal. Maka kita merasa aman kerana Allah madah. Adakah mereka merasa aman dari perancangan Allah? Maka tidaklah ada yang akan merasa aman daripada perancangan Allah melainkan kaum yang rugi, kata Allah. Rugi. Jadi kita perlu sentiasa waspada. Bermakna ayat tu menyuruh kita supaya sentiasa berwaspada, iaitu ayat 98. Cuba kita lihat tafsirnya di muka surat 2458. Adakah mereka merasa aman dari perancangan Allah? Maka tidaklah ada yang merasa aman dari perancangan Allah melainkan kaum yang rugi. Ayat 99, surah Al-A'raf. Di dalam ayat yang disebut tadi, perkataan makar, makru, makra. Makar yang kita di sini arti dengan siasat. Iaitu sebagaimana yang ada di atas telah kita bayangkan tadi bahawa di seluruh permukaan bumi ini terdapat beberapa aircraft dan pesawat yang satu waktu dari kawan bisa dijadikan menjadi lawan. Makar itu bisa juga diartikan tipu daya. Jadi perancangan Allah Ta'ala kepada orang-orang yang derhaka ya tanpa diduga berlaku. Kemungkinan berlaku bencana turun tanpa diduga. Macam ayat 97 tadi dan 98. Bencana turun di waktu tidaknya tengah tidur, waktu malam. Satu lagi di ayat 98, Allah madah bencana turun waktu mereka tengah bermain-main di waktu tengah hari, tengah enjoy, tengah apa, tiba-tiba bencana turun. Dan di ayat 99 yang kita tafsir masa tu, Allah madah, Allah punya perancangan, punya makar. Bahasa Arab yang pakai makar. Indonesia tu yang terjemah siasat. Siasat tu artinya perancangan. Perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh juga diartikan makar dengan tipu daya. Baik. Tetapi karena kata tipu daya yang dipakai untuk manusia sudah membayangkan yang buruk, maka buat Allah kita artikan siasat. Tuan dan Hasan dalam tafsir beliau Al-Furqan mengartikannya percobaan Allah atau perancangan Allah. Tapi setelah para pembaca mengerti penafsiran kata makar, Allah dengan luas, setelah melihat sekalian pesawat berbahaya yang ada di sekeliling kita, selalu dapatlah para pembaca mengerti mengapa kita memberi arti makar di sini dengan siasat. Syukur kalau ada kata lain yang lebih tepat untuk arti makar di dalam ayat ini. Perancangan lah, menurut saya lebih sesuai terjemah makar dengan plan yang Allah atur, rancangan untuk manusia yang derhaka tadi. Ialah dengan menurunkan bala bencana. Satu, ketika mereka tengah tidur di ayat 97 tadi. Yang ke ayat 98, Allah menurunkan bencana ketika manusia tengah bergembira di waktu tengah hari dan pagi. Orang yang mendustakan agama Islam. Mungkin kadang kita sangka lah. Kena bencana turun tu, sangka macam kita sakit juga lah. Itu kita rasa sehat. Tiba-tiba malam lagi, rasa angol, balak dan sebagainya. Rasa nak rebah dan sebagainya. Datang dengan secara tiba-tiba. Ada orang kami siapa orang puan ni, cakah weh. Ngurut orang sana sini di Taman Sejoli.
Ngurut tukang sana sini, siapa aja sakitnya ngurut. Perempuan lah, umur dah 50 lebih. Ha. Jalannya kena jalan style tidak aja pipah jalan. Macam ya, jalan cakah ya. Sekali tek gugur di rumahnya. Bah. Lupa kali tuknya siapa nak angkat, siapa berjalan, siapa angkat, siapa berdiri. Baru dalam seminggu tu. Ha. Ha. Oh, seminggu. Saya dah siapa tahu. Ha. Okay. Pada apabila kita dah kena macam ya, baru kita merasa, ya Allah, berilah kembali kesihatan aku supaya aku dapat ibadat. Mula datang nak perasaan banyak ibadatku tinggal, banyak nun. Beri aku balik sehat. Ni dapat lagi. Okay? Dan dapat lagi kemungkinan sakit dia membawa kepada kematian. Tapi mujolah belum mati. Sekurang-kurangnya masih dapat bertaubat, menyesal atas perbuatan yang tak lalu. Sama juga macam tu tadi. Di ayat 99, adakah mereka merasa aman, kata Allah, daripada perancangan Allah? Maka tidaklah ada yang merasa aman dari perancangan Allah, melainkan orang yang rugi. Dia sentiasa rasa macam aman. Padu sik boleh. Kita mesti sentiasa merasa waspada. Ayat Allah mahu kita macam ni. Sebab Allah mahu orang sentiasa merasa diri nyaman. Hello, aku tu lagi muda, sehat, walafiat, mata, terang, tubuh. Ya. Dia merasa diri dia serba kuat. Tiba-tiba datang ngejut penyakit. Udah. Dia jadi serba salah. Kerana saya ada prepare. Yalah. Yalah. Memang orang kedai macam ya. Tapi kalau kita sentiasa waspada, sentiasa ingat, bahawa aku tu kan selalu sehat. Dan aku tu kan selalu ada duit. Ada kala aku siap ada duit. Baik aku awal-awal prepare untuk mengatasi andainya benda yang datang secara ngejut. Ia yang dimau Allah. Baik Allah madah tadi, adakah mereka merasa aman daripada perancangan Allah? Maka tidaklah ada yang merasa aman kecuali orang rugi. Rugi rupanya. Orang yang sentiasa merasa aman. Merasa relax. Ya. Merasa macam, aku tu muda. Aku tu kuat. Masa aku tanggang. Wah. Saya ada harapan lalu nak sakit. Kekedak kau ya malah batuk. Ini malah orang. Dia si ingat dirinya. Tiba-tiba datang. Sudah. Si ada prepare dan si ada perancangan. Perancangan Allah datang dulu daripada perancangan kita. Baik. Maka di dalam ayat ini diterangkan bahawa orang yang berlalai diri, berlengah-lengah daripada perancangan Allah itu tidak lain daripada orang yang rugi juga. Rugi rupanya. Macam kita dengar sekitar negeri kita macam-macam bencana aja Indonesia, gunung berapi, apalagi tanah longsor, apalagi tenggelam, banjir. Kita rasa Malaysia kita nak. Malah teman dah macam ya. Malaysia ada gunung berapi lah. Malaysia ada gempa bumi lah. Malaysia ada tu. Allah. Satu masa datang ngejut. Dah, orang Malaysia ada prepare. Kenanya sangka Malaysia kena benda-benda ya. Tiba-tiba Allah dilanggarnya kita dengan benda ya secara ngejut. Macam ni kita. Tangga Pakistan. Berapa puluh tahunnya dulu kena sekali. Baru kena lagi. Hancur Pakistan. Negeri aja lagi. Negeri kira macam negeri miskin lah. Satu negerinya kaya. Besar negerinya. Tapi pemimpinnya rasuah dan sebagainya. Membuatnya rakyat jadi miskin. Sama macam Indonesia lah. Negeri kaya. Indonesia kan besar.
Tapi uang negara lu dihabis oleh sidaknya. Rakyat hidup merempat. Itu pasal. Macam Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka tu teh. Sampai menterinya lari. Mandi kolam renang rumah Perdana Menteri ya sidak. Orang di bandar datang menyerbu rumah. Dia dah lari Perdana Menteri ya. Adanya mandi swimming pool, masuk dah bilik, relax, nangga TV. Hanya tu dah lari dah. Lari. Baik. Ya, sebab ni hanya sangka PM-nya ni ada sangka orang ngamuk sampai jam sekali. Beribu-ribu pergi ke rumahnya. Habis dah barang dah peti ais dah segala macam dah TV dia semua dibawa keluar. Ha. Ni dia hanya sangka. Bahannya hidup mewah. Perdana Menteri ya. Hidup di rumah banglo besar, ada kolam renang, ada apa. Tiba-tiba Datuk datang, habis. Ngejut, ya perancangan Allah. Makar itu. Bahasa Qurannya nyebut makra. Okay? Kita nangga ayat 99. Afa aminu makrallah. Dimakai makra. Makrallah. Fala ya'manu makrallah. Illal qawmul khasirun. Apakah mereka merasa aman daripada perancangan Allah? Tidak akan merasa aman daripada perancangan Allah kecuali orang yang orang rugi. Saya ada prepare. Saya ada awal-awal mungkin berlaku macam tu, mungkin berlaku macam tu. Macam kita tak nak hidup setiap hari. Kita perlu mikir apa bakal berlaku dengan anak kita, dengan bini kita, dengan kita pun, dengan rumah kita, dengan karena kita nyaman, bah. Duduk, relax, lamikon, rasa nyaman, cik kita. Belanja duit pun ada, kereta ada, nak ke sini pun boleh semua. Kita merasa mustahil benda tu akan hilang sekelip mata. Kata kita. Kata kita. Tapi kata Allah, lain. Allah bila-bila masa boleh menghilang. Mungkin dengan kita disuruhnya sakit, dah. Kereta terbengkalai, saya ada orang ngembak. Okay. Atau dimatinya salah seorang keluarga kita, anak kita, misal bini kita. Dah, kita dah sakit, paralyzed. Bini mati je lagi. Udah. Kita siap berdaya. Siapa nak tolong kita? Tiba-tiba berdaya datang. Dalam masa seminggu. Coba tak bayangkan. Ibu je lain. Macam kami nak dah tua-tua tu. Bini mati ni. Ya Allah. Saya dah nak mikir bini baru. Kita pun masih sakit-sakit. Kadang sakit, kadang sehat, kadang apa ni ada mikir hal ya. Mau ada bini baru pun kelak makin nyeksa kita lagi ada. Sih kan mungkin sama. Okay? Ya sih kan mungkin sama. Macam ni. Dan anak-anak ada rumah dempun. Diam ke diri. Anak kedorek kerja. Ada masa kerja untuk kita. Mungkin kita tiba-tiba si berdaya. Ada masa. Akhirnya habis cerita, tahu mahu tua. Ya ujungnya. Ya ujung. Merana lah kita di rumah orang tua. Anak ada 10. Tapi siapa jaga mak bapak. Macam hari jadi. Hidup kita tertekan, depresi di siang. Mikir, kena aku tu dibuang anakku. Akhirnya lu mati kedai aja. Macam yang banyak kita nanggap berlaku no, kedai. Kenapa orang tua apabila dibuang kedai? Tentunya mikir. Stres, Pak. Yang jaga anak tu jaga aja 5-6 orang dulu ni 7. Kemarin jaga anak dulu macam natang minyak yang penuh. Tiba-tiba hari-hari tu aku siap ada siapa pun yang peduli. Ya Allah. Ya, kadang-kadang saya nanggap nenek tu bodoh. Jaga cucu sebenarnya. Nah, kita sayang dengan cucu. Saya sayang dengan cucu. Tapi no, bersusah ngenya malas saya. Nya datang, okey, datang. Bukan nak diam situ, berbulan-bulan, no. Boleh. Kena atuk, no, ibadah. Atuk ada tugas ni.
Siada hari nak ngengon tu orang. Mak bapak tu orang jaga tu. Sekali-sekala datang ke rumah, okey. Kita bermesra, kita baik, kita beli barang, beli hadiah apa semua. Tapi pun nak netap, no. Saya dapat dah awal. Karena zaman kita muda dulu, kita kan kambuh lihat mak dan bapaknya. Sampai kadang semayang tertinggal. Well, belajar agama si ada. Kerja. Si habis-habis. Bila dah tua, dia beban lagi dengan cucu. Ya Allah. Ada senangga manusia yang terbeban oleh cucunya. Bisa apa-apa. Kayaknya seorang, 5 orang di itu. Dah ngantar sekolah, ngambil sekolah tuknya. Mau apa yang kerja? Relax, kerja. Ini. Ya salah satu makar lah. Datang tiba-tiba. Nak nyusah kita. Kerana kita sih ada perancangan. Takut kecil hati dan anak-anak kita tadi. Biar kita mampu terseksa sesidak si kecil hati. Ya salah. Islam mengajar kita. Kita berkata benar. Untuk kebahagiaan kita sementara kita masih hidup. Untuk meraih kebahagiaan akhirat. Di dunia tu lah. Kita dah ragu dengan sidak. Masa ni? Masa ni kita nak? Udah ya zaman kita lagi muda dulu banyak dibuang piajak masa. Jaga sidaknya. Ibadat kita seberapa. Memati masa yang nak neraka lah. Ya. Tidak sembahyang langlup. Tapi mujur Tuhan panjang umur. Sempat tua, tiba-tiba gagal dengan sidaknya. Ya Allah. Ayah termasuk makrullah. Benda yang datang secara ngejut tanpa kita ada preparation. Baik. Tuhan Allah itu tidak lain daripada orang yang rugi juga. Laksana orang yang berniaga di waktu harga barang sedang membumbung naik di pasaran misalnya. Dia belinya barang misalnya dengan harga RM100. Dia merasa senang sekali sebab dapat dijualnya dengan harga RM200 misalnya. Padahal setelah dibelinya lagi barang yang baru, harga sudah RM200 pula. Udah rugi. Orang berniaga. Dia mikir, banyak untung betul. Kena barang naik bah. Pembeli tak murah. Pap, tiba-tiba dah 3 hari berkat ya, atau sebulan kat ya, barang merundum naik turun. Atau barang merundum makin naik lagi harga. Barang udah rugi. Bisnes rugi. Secara mengejut. Ia juga makar. Banyak makar itu sebenarnya. Makar Allah itu. Disangkanya dagangan berlaba. Beruntunglah. Padahal pokok modal telah termakan. Dan tak harga dah naik 200. Dibelinya dulu. Dia fikir. Dia dapat untung 100. Dia beli 100. Dia nak jual 200. Tiba-tiba barangnya berharga 200. Dah. Saya ada untung. Dia habiskan waktunya untuk kemewahan dunia. Sehingga dia terlalai. Ya sikit juga. Makar Allah. Gagal dengan ngurus harta. Kemewahan. Yang kerja. Nak pandai habis-habis kerja. Sampai sembahyang kadang-kadang lewat. Disebabkan kerja. Sampai kelas agama si mu'adhi. Dia gagal oleh kerja. Macam-macam. Benda menghalang. Ya makar juga. Kalau kita siap pandai ngaturnya. Kita akan hanyut oleh makar. Hanyut. Kerana kita rasa macam selesa. Hidup cemiak. Kita berada di zon selesa cari kita. Nak makan, ada bini masak. Nak berjalan, ada kereta, ada motor. Nak tidur, ada aircon dan bilik. Rumah ada. Nak makan apa, ajak beli. Kan kita berada di zon selesa. Kadang-kadang apabila kita dah berada di zon selesa, kita terfikir satu masa
berlaku makrullah tadi, cara ngejut, dah kita jadi serba salah. Jadi serba salah. Macam hari-hari tua, macam kami orang tu dah tua tu. Kesihatan lah. Tiba-tibanya. Kadang-kadang tiba-tiba datang angul, nak angkat macam nak rebah. Okay? Angul, pala. Okay. Asal macam nak mati cerik kita. Ha? Lu ngucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Nak mati kali aku tu. Ha. Teringat dia satu keadaan kita mikir amalan aku ke bekal belum cukup. Sedangkan mati dah melambis. Stok kau. Bekalan belum cukup. Sembayang belum sempurna gila. Puasa ada kurang-kurang. Sembayang zaman muda dulu perlu nak dikadar. Bukan main banyak. Ha. Puasa macam ada pernah nak sidi puasa kita dulu perlu qada. Ha. Ilmu agama si tahu hidup lalu kedai aja tiba-tiba mati. Macam ni. Nyesal sih. Sebab yalah kita nanggalang Quran selalu nyebut orang mati ya dia minta balik ke dunia. Contohnya dalam surah Sajadah ya lah. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Alangkah ngerinya kata Allah. Kamu manusia nanti di akhirat, khususnya orang-orang yang berdosa, orang yang banyak meninggalkan perintah Allah, menundukkan kepala mereka di tepi neraka, merasa malu berhadapan dengan Allah. Sambil keluar daripada mulut, farji'na, ya Allah balitkanlah aku hidup ke dunia. Apalah kau balik? Na'mal salihan. Kami nak beramal saleh. Si cukup nak dimbak kami tu. Dulu masa kami hidup di dunia, lu gagu pi aja. Lu gagu dengan anak, lu gagu dengan kerja, lu gagu dengan cucu, lu gagu dengan keadaan, gagu dengan macam-macam. Si pandai maintain masa, bagi masa si pandai. Lu hanyut kedai aja dalam zon selesa. Maka balikkan kami ke dunia, kami nak nambah amal saleh kami. Ni apa lagi? Rupanya orang mati dalam kubur, ya kau minta balik. Minta balik ke dunia. Siapa nak buka? Walaupun kita buka kuburnya, siapa keluar? Kenanya berada di alam gaib. Yang si nampak mata kita nangga. Kita nangga macam kubur. Tapi dalamnya mungkin neraka. Yang tengah diseksa. Kan? Karena mata kita siapa nangga benda gaib. Ya Allah. Jadi farji'na. Kembalikan kami. Na'mal salihan. Supaya kami dapat menambah amal salih kami. Inna muqinun. Karena kami bau sedar. Padu benar. Tu. Dulu kami leka biajak rasa macam, Ustaz dia ragu. Ustaz Enoy. Ustaz dia ragu ngajak tu. Apa kami orang tu saya dah kerja kah? Melarang mengkuk. Ya kah? Ya. Dia no. Apa sinun gelap baru? Inna muqinun. Inna muqinun ya artinya kami baru sedar. Padu benar. Padu benda nak dipadah-padah tadi. Nak dibelajar kami orang hal tu. Masa kami antara percaya dengan isi je. Oh benar. Farji'na. Kembalikan kami hidup di dunia. Dapat lagi. Munya je dapat Ramina balik ke dunia tu. Jalan daripada Semeriang. Naik bas apa kan nak. Yang kaki kah. Ini tu orang berkepan-kepan datang ke rumah. Dah kami tu suruh Tuhan balik lagi. Ni ada.
Pernah berlaku kah? Kita pun takut nak kena zombie datang ambil kami. Tapi si pernah berlaku. Artinya si ada orang balik. Orang mati si kan mungkinnya balik lagi ke dunia. Walaupunnya merintih, nangis, kiak kau dalam kubur ya. Dan di akhirat kelak, surah Sajadah tentang di akhirat ya. Ada ayat lain tentang dalam kuburnya minta keluar daripada kubur. Bila dia dapat jawab soalan kuburnya minta supaya dia keluar sekejap nak madah dengan bini anak dia punya dapat jawab soalan kubur. Mereka kata saya boleh keluar. Walaupun nak madah khabar gembira ya. Dapat jawab soalan kubur kan gembira. Artinya kau berjaya. Lepas daripada seksa. Jadinya nak kongsi kegembiraannya dengan bininya di dunia tu. Makanya minta dalam hadis Nabi hanya minta sekejap je aku balik. Nak madah dengan bini anak aku dapat jawab soalan kubur. Tapi mereka kata siada. Hidup dunia enggak sekali seorang. Siada yang 2 kali. Kau boleh suruh balik, mesti kau semua pulang ke. Kata lebih benar lah, pulang lah ke sini. Keluar. Dia nyamuk balik lagi. Okay. Maka awal-awal, malaikat kata, si boleh. Dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang sudah mati, yang hidup kembali di dalam kuburnya, tidak boleh kembali lagi ke alam dunia. Si boleh. Jadi sebelum datangnya hari-hari kedaya untuk pesanan kepada diri saya pun dan pada kita semua, supaya kita waspada dengan makrullah. Waspada. Keadaan yang menyusahkan kita datang dengan secara tiba-tiba. Iaitu makrullah. Perancangan Allah Ta'ala. Yang tanpa kita duga, tanpa kita sangka. Disangkanya datang ini. Kemudian ayat yang ke-100. Apakah tidak jelas oleh orang-orang yang mewarisi bumi sesudah ahlinya bahawa kalau kamu mau, kami mau, niscaya kami seksalah mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Itu amaran Allah lagi di ayat 100. Apa artinya? Apakah orang-orang yang datang kemudian, jadi anak-anak kita kira kemudian daripada kita lah, menggantikan umat yang telah terdahulu. Jadi kita tu umat dudina. Umat, berapa banyak umat-umat sebelum kita tu sudah mati, sudah turun bencana, kaum-kaum dan sebagainya terdahulu yang dibinasakan dengan seksaan Allah. Atau telah hilang dengan sewajarnya bahawa Allah pun bisa berbuat begitu kepada mereka. Allah boleh ngulang sekali lagi. Apa yang berlaku pada kaum Nabi Lut Allah turunkan hujan batu sampai diterbalikkan negeri yang membentuk Dead Sea kena tu, laut mati ya bekas Allah turun dulu sepadan antara Israel dengan Jordan. Kita masuk sia si tenggelam. Macam kita pakai pelampung macam. Di laut mati. Rupanya ya laut yang paling masin. Sampainya si kita duduk taik kita si tenggelam. Terapung jadi. Macam seolah kita pakai pelampung. Ya bekas seksaan. Negeri yang pernah diterbalik oleh Allah Ta'ala disebabkan terlampau derhaka. Apakah pelik kalau Allah nak ulang balik yang macam berlaku di Palu, Sulawesi? Tak. Palu. Ya sama juga geng-geng Geng-geng yang malah benar-benar syirik di tepi pantai Sekali ombak datang. Habis, hancur, mati. Habis. Allah madah, aku dapat ngulang balik kisah yang berlaku kini tu bila-bila masa. Wow. Suruh je jadi tak orang saya. Jadi temialah mukelakar kita. Aku boleh ngulang balik nak bencana nak diturun ke zaman Nabi Nuh, banjir besar dulu. Aku boleh ngulangnya sekali lagi banjir seluruh dunia. Apa susahnya? Kutub utara nak ais nak bekuk tiba-tiba hancur. Cuba tak bayangkan. Seluruh dunia tu akan banjir. Si terkecuali. Kerana kutub utara besar.
Kannya ais. Kita aman kita tu banjir sikit-sikit aja. Kananya masih ais. Coba bayangkan Allah cairkan kutub utara semuanya. Cik tenggelam ke planet dunia tu. Tenggelam. Kerana pernah berlaku zaman Nabi Nuh dulu. Mencair benda. Seluruh dunia. Banjir. Okeylah ada Nabi masa Nabi Nuh. Yang menyelamat kaumnya dan binatang-binatang. Zaman kita kini tu. Kalau berlaku lagi sekali. Siapa yang bakal menyelamat kita. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah madah. Aku dapat mulang sekali lagi. Bencana yang turun. Bahwa Allah pun bisa berbuat begitu kepada mereka dengan sebab dosa mereka. Apakah kalau pada umat yang datang di belakang bertemu sebab-sebab yang membinasakan umat yang dahulu itu, mereka sangka bahawa Allah tidak sanggup berbuat begitu pula kepada mereka? Allah nanya, apakah kita orang fikir aku siap dapat mula sekali lagi bencana yang turun? Bencana serupa zaman Nabi Nuh, serupa zaman Nabi Lut, zaman Nabi Saleh, zaman Nabi Musa dan sebagainya. Aku dapat ngulang lagi sekali untuk orang kini tu. Yang molah dosa sama macam dosa di pola sidak. Tak kaum gay segala macam ini. Kaum berleluasa LGBT. Yang berlaku pada zaman Nabi Lut dulu. LGBT juga. Sebab Allah SWT menurunkan hujan batu dan diterbalikkan negeri Sadum. Negeri Sadum. Sebab orang gay disebut Sadomi. Ia daripada negeri Sadum. Diterbalikkan jadi membentuk Dead Sea atau lautan mati kini tu. Kedak laut tapi bukan laut. Kenanya besar dia kedak laut. Si pelik. Allah nak ulang sekali lagi. Pernah aku. Nang di Palu Indonesia, Aceh ya tsunami, Malaysia pun terkena juga, Penang Kedah kena. Thailand, Pulau Phuket kena dan sebagainya. Tempiasnya. Ya bawa sikit. Yang paling parahnya Aceh lah. Ratusan ribu mati. Allah. Ni dadanya tahu masa ya saya ingat ayat 97 tadi. Aku nurun bencana kata Allah waktu pagi mereka tengah bermain-main. Duha wa hum yal'abun kan ayat 97 tadi. Aceh ya persis macam ni apa. Dan dia tengah merancang nak mula macam-macam permainan di padang. Coba tak masuk di YouTube tsunami Aceh, permulaan berlakunya tsunami Aceh. Kita nanggap. Aman biasa, relax ya pagi ya. Tenang aja. Bila ada bunyi suara air datang, ya berlarian. Ada tengah shopping, ada tengah dalam masjid, ada tengah main di padang, ada tengah karaoke, ada tengah main bola, ada tengah. Allah sebut tadi. Awa amina ahlul qura. Ayat tiyabak sunnah, bayatan, duha wa hum yal'abun. Apakah manusia merasa aman? Bencana aku si akan nimpak datnya. Datnya tengah bermain-main di waktu pagi dan tengah hari. Kan nak sigit ya, ayat 97 ya. Waktu malam. Wahum naimun. Bencana aku datang masa datnya tidur. Kita tidur ni dah sedar. Tiba-tiba aja bencana nimpak. Dua tempat ya Allah sebut dalam Quran. Naimun malam tu tidur. Duha. Duha tu waktu duha lah. Dan pukul 9, 10 jam ya. Dan tengah hari. Yal'abun dia tengah bermain-main. Tengah seronok. Tengah enjoy. Datang bencana. Allahu Akbar. Ayat ini adalah anjuran yang sangat mendalam untuk mengetahui sejarah zaman lampau. Kerana umat yang lampau itu bukan saja umat Samud atau Ad atau Madian atau Aikah atau umat Nabi Lut. Bahkan banyak lagi bangsa-bangsa yang lain. Kita dengan ayat ini disuruh mempelajari sebab-sebab timbulnya suatu umat dan sebab-sebab runtuhnya kemudian. Kita dapat mempelajari sejarah bangsa Mesir misalnya. Bangsa Yunan, Romawi dan lain-lain.
Bahkan sekarang ini ayat yang dahulunya untuk peringatan kepada kaum Quraisy dapat pula menjadi peringatan kepada kita sendiri. Kini tu, orang zaman kini tu. Umat Islam zaman sekarang, Islam dalam sejarahnya telah pernah mencapai puncak zaman kegemilangan. Tariq bin Ziyad telah membawa angkatan perang Islam pertama melalui Jabal Tariq yang disebut apa kini tu? Gibraltar di Spanyol. Gibraltar daripada perkataan Jabal Tariq. Tariq itu adalah sahabat Nabi yang buka Spanyol dulu. Spanyol masa saya diberi nama Andalus. Nah, jadi Jabal artinya bukit. Tapi mungkin nangga di sini. Orang bertelanjangan. Mandi di sini. Saya ingat saya pergi Morocco dulu. Morocco kan seberang ya Spanyol. Pakai ekspres saja. Pergi ke seberang ke Gibraltar. Pantainya. Dari Morocco. Dalam sejam lebih. Sampai. Ya kita nangga. Allah. Tapi nama masih Gibraltar. Jabal Tar. Tar ya, Tarik. Daripada seorang sahabat namanya Tariq bin Ziyad. Yang buka Gibraltar di Spanyol. Memasuki semenanjung Liberia. Tanah Andalusia sampai 700 tahun lamanya orang Islam bermergah di negeri itu. Dapat merintah Spanyol. Memancangkan suatu peradaban dan kebudayaan yang tinggi. Tetapi walaupun 700 tahun umat Islam merintah Andalusia, Spanyol ya. Tapi oleh kerana ada khalifahnya, akhirnya lalai. Banyak mula dosa, banyak rasuah, banyak segala macam. Akhirnya runtuh Osmaniyah di Andalusia. Akhirnya runtuh, apa jadi? Kini itu Spanyol sudah jadi milik orang Kristian. Orang Islam yang banyak sia dulu banyak dipaksa suruh murtad. Masjid yang besar kita nangga di Spanyol ya, di Cordova Spanyol ya. Luarnya tidak masjid, dalam tak masuk gereja. Bangunan masjid, jadi gereja tengah-tengah. Gambar Jesus, gambar Maryam, gambar salib segala macam di atas. Kacak di pelahnya. Tak masuk ya. Macam masjid dulu. Mula. Masuk ke dalam lagi ya. Gereja. Walhal masjid itu dulu dipolah oleh orang Islam di zaman Andalusia. Hancur. Ya makra lah. Walaupun 700 tahun Allah nak memusnah. Tidak ya. Allah biar adanya 700 tahun kalinya nak insaf. Tapi si insaf-insaf. Tak khalifah-khalifahnya mak saya, semuanya kaki puan, kaki botol, kaki berpoya-poya dan sebagainya. Di akhir-akhirnya lah. Mula-mulanya bagus. Akhirnya Allah datang makrallah. Hancur terbalik. Sampai kali itu Spanyol dimilik oleh orang kafir. Si dapat kita nak ambil balik. Dapat nak ambil balik. Ni dapat. Orang-orang Spanyol yang pun si tahu asal-usul dari sini. Ada kata kami, we are Muslim before our our grandfathers, grandmother. Dulunya mana? Muslim. Tapi akhir kami orang, nenek datuk memang dipaksa untuk murtad. Murtad secara rami-rami. Musik murtad bunuh. Makra Allah datang tanpa mereka rancang. Akhirnya habis. Gajah Osmaniyah di Turki. Mula kemain zaman kegemilangan Osmaniyah di Turki. Ya. Tapi akhirnya hancur. Sampai kali itu, Mustafa Kamal sebelumnya mati. Ya. Kan yang merusak negeri Turki. Ya. Tapi syukurlah kini itu ada Erdogan ya. Nampaklah cahaya Islam balik ke. Tapi nya berhadapan dengan sidak sekula-sekula ya. Malah nekannya. Berapa kali dah nak apa yang pun pasal nak menggulingnya ya. Ada 2 kali Pisip Jaya. Kenanya Sip Jaya.
Orang nak menggulingnya karenanya bersama Allah. Erdogan. Kena sebelum ya dapat diguling karena mereka durhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya anak ajar. Si seberapa lah banding dengan zaman ya. Tapi orang gagu dengan Saudi berubah jadi bebas dan segala macam. Negeri kita tu lama je udah bebas. Kenapa tak gagu? Negeri Mesir, negeri Suria, negeri Kedak Barat. Nak pergi Saudi sikit je lalu gagu. Okay? Seolah macam negeri Islam lain yang si berguna bagi kita. Padahal sama di sisi Allah. Dan Mekah ya pun akan hancur kelak. Kaabah kan akan diruntuh oleh orang. Hampir kiamat kelak, Kaabah yang runtuh. Kita siapa lari daripada ya perancangan Allah. Bah. Dalam hadis Nabi kita baca ensiklopedia akhir zaman. Saya ngajar pagi. Ensiklopedia akhir zaman. Ya. Malam ada juga nak. Saya ada lagi. Dulu ada. Bagus ya. Madah tentang akhir zaman bahawa Kaabah yang akan diruntuh oleh 2 orang pemuda daripada Afrika. Betisnya panjang, tinggi, kurus. Nampak ciri-ciri orang Somalia dengan orang Ethiopia kedai. Sudan dan sebagainya. Akan diruntuh. Bukan Saudi pun yang meruntuh. Orang datang dari luar. Dan Dajjal coba nak masuk dalam Madinah, bisa dapat. Dajjal coba nak masuk Mekah. 2 tempat siapa masuk. Tapi yang nunggah sida-sida nak jahit dalam Mekah dan Madinah. Ya, semua keluar agaknya. Tinggal nak orang bagus saja dalam di Mekah dan di Madinah. Jadi benda ya, mau kasih mau kita akan berlaku. Kena hadis Nabi nyebut, bah. Hadis sahih lagi. Apa kita nak menghindar? Nak berlaku di Saudi gini tu, yang menuju ke arah kiamat juga ya. Sebenarnya enggak putra mahkotanya mula macam-macam. Maksiat diimport masuk ke Jeddah, ke Riyadh, ke segala macam. Ya proses ya. Proses menuju ke kiamat. Ciknya mula, orang lain mula. Okay? Kena benda yang ndang bakal berlaku. Tiada siapa dapat menghindar benda ya daripada berlaku. Kerana ia sudah merupakan makrallah, perancangan Allah Ta'ala. Siapa yang dapat nak mencegah perancangan Allah? Ini tak dapat. Cuma kita yang si belajar tentang ensiklopedia akhir zaman ya, si belajar tu, kita tu jadi macam melatah tu asal. Melatah. Macam kita tahu tu, kita jadi ya semua menuju ke arah nak kiamat. Akan musnah semua. Bukan ajak Mekah Madinah musnah. Seluruh dunia musnah. Termasuk Malaysia. Nah. Tangga saya bagusnya. Kita belajar kitab ensiklopedia akhir zaman. Sekurang-kurang kita ada input. Ada something. Di otak kita ilmu. Tahu kita jangan mudah melatah nangga benda kedai ya. Yang dan perancangan Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sih dapat menghindarinya. Cuma kita nak minimize sajalah supaya kita sih terlibat dan sebagainya. Berdoa selalu supaya kita sih termasuk dalam golongan ya. Kita berdoa ajalah dan menghindar. Adapun kita nak lari terus, nak cegah benda ya, sikan mungkin. Kerana ia sudah merupakan perancangan akhir zaman yang bakal berlaku benda ya semua. Tidak ada siapa dapat membendungnya. Memang kan tanda-tanda kiamat ya. Bermegah-megah dengan bangunan tinggi. Kita nak gini itu. Bangunan paling tinggi di dunia Dubai. Yang kedua Malaysia. Merdeka. Malaysia yang kedua. Merdeka. Apa yang nyebut nama? No. Cemia atasnya. Lambang Merdeka. Malaysia kedua apa? Di dunia ini tu. Untuk Saudi mula. 1 kilo lebih. Tingginya 1 kilo lebih ke atas tu. Betul fikir.
1 kilometer lebih di Jeddah. Tengah ni pula. Kingdom Buruj. Ha. Burjul Mamlakah bahasa Arab. Ha. Kingdom Tower. Ha. Okay. Nak di Mekah jam pun tertinggi di Mekah. Jam. Makkah Tower. Okay. Berlomba-lomba. Negeri Teluk tu berlomba-lomba. Kan Nabi Madah salah satu tanda kiamat berlomba-lomba membuat kemegahan bangunan dan meninggikan bangunan. Zaman Nabi dulu Nabi bersabda. Dah 1444 tahun lepas. Berlaku pada zaman tu. Dapat kita nak cegah. Jangan maulah bangunan tinggi. Dapat tak? Tidak dapat. Kerana ya memang udah Nabi dulu. Belum ada lagi bangunan tinggi. Nabi dah madah. Pak. Zaman ni ada bangunan tinggi. Ya. Tapi gini Nabi tahu. Wahyu lah. Dia dapat nak di stop oleh kita. Dapat tak? Siap. Lagi aja lah benda lain tadi. Kita akan dapat stopkannya. Kalau dah merupakan satu petanda menghala menuju kepada kiamat, macam ni pun, kita cuma berdoa supaya kita selamat aja. Ya Allah selamatkan aku, anak cucuku, isteri, bini-biniku semua selamat kami adik-beradik, semua kaum keluarga aku daripada makar hari kiamat. Selamatkanlah kami ya Allah. Ya, ingat dapat kita berdoa. Kita nak ngaku, kena mula macam larang. Awak pergi ke sini larang. Enggak lupa. Mau saya ikut kau. Ini apa? Situ tempunya siapa melarang. Jadi negeri orang. Okay? Kadang-kadang tenaga orang bincang dalam internet tentang benda-benda yang nampak macam saya ada ilmu. Kena gagu dengan benda-benda kedaya. Okay? Padahal benda yang memang sudah perancangan. Perancangan akhir zaman yang bakal berlaku. Sama ada kau melarang, si melarang, benda tetap berlaku. Saya dapat dilarang macam pokok gharqad tengok di Israel. Nah, dan yang kini tu nanam pokok gharqad rami-rami. Kerana tak jangan ambil di sini. Nya tahu pokok gharqad yang enggak belah sidaknya. Pokok-pokok lain yang semua kelak madah Yahudi ada belakang aku bunuh kalinya. Kecuali pokok gharqad, kerana pokok gharqad adalah pokok Yahudi. Sebab tak nangan dari Netanyahu ya nanam pokok gharqad ya di Tel Aviv, di segala macam bandar-bandar adanya banyak-banyak. Rupanya percaya dengan sabda Nabi tentang tidaknya bersembunyi di belakang batu, di belakang pokok. Pokok yang akan madah, Yahudi ada di belakang aku, bunuh. Kecuali pokok gharqad, sesungguhnya gharqad adalah pokok yang menyebelahi orang Yahudi. Kita mikir macam cerita dongeng. Nak? Tapi itulah hadis. Okay, berlaku. Dan sungai Efrat akan kering. Sungai Tabrias kering. Dah mula kering dia tu. Dapat kita nak menghalang, jangan kau kering. Timbul engkau air pergi balik dan apa? Karenanya merupakan tanda-tanda menunjuk kepada kiamat bakal berlaku. Ini dah dapat kita cegah. Siapa kita mencegah? Sipulah ngangan mencegah. Baik. Kemudian kita lihat sebelum kita habis, ayat ini adalah anjuran tadi. Tariq bin Ziyad tadi, 700 sampai 700 tahun lamanya orang Islam bermegah di negeri itu, memancangkan suatu peradaban dan kebudayaan yang tinggi. Tetapi setelah 700 tahun di sana, iaitu 2 kali lipat dari lamanya Belanda menjajah Indonesia, anak cucu dari pembuka pertama itu telah jatuh pamornya, hancur kekuasaannya, sehingga bukit di tepi pantai seketika Raja Abu Abdullah, Raja Bani Ahmar yang memerintah di Granada, Spanyol, yang terakhir bukit tempat dia meratapi kedaulatannya yang hilang lenyap seketika. Dia nak meratap Raja Abu Abdullah nama, yang merintah Spanyol masa saya. Meratap, negerinya jatuh ke tangan setelah perang salib.
jatuh ke tangan orang Kristian. Bukit tempat dia meratapi kedaulatannya yang hilang lenyap, ketika terpaksa meninggalkan negeri itu disebut namanya sekarang air mata Arab yang terakhir nama. Nah, dapat nak balik lagi? Ambil Sepanyol dapat? Ayalah, kau leka dulu. Dapat. Dah berapa ratus tahun dah. Ha. Saya dapat. Dapat ngambil ke balik. Ibu ngambil semua. Ambil masjid saja nak dibina orang Islam dulu. Astana Alhamra saja. Ambil. Siapa? Minat yang dapat ngambil tanggal saya Turki. Ha. Hagia Sophia ya, jadi gereja. Ini tu dah dikembalikan jadi masjid balik oleh Erdogan. Alhamdulillah. Berarti kita nangga yang naik yang masa tu, yang dapat membela agama kita Islam di Timur Tengah adalah bangsa Turki yang dipimpin oleh Erdogan. Cuba tak fikir, berapa ratus tahun Hagia Sophia ya, mula-mula gereja, kayak jadi museum, kayak jadi masjid, jadi gereja balik, jadi museum, ini tu jadi masjid balik. Memang ditentang oleh Greece dekat sempadan dengan Turki ya, negeri Greece ya, nentang nangga Hagia Sophia dijadikan masjid balik. Ya si peduli. Apa kau peduli? Itu negeri aku. Ayah saya ingin nak pergi ke Turki tu. Nak nangga Hagia Sophia. Jadi itu ada package ya, dalam 4,000 lebih. Untuk pergi ke Turki berapa hari? 12 hari je. Tunggu ngumpul duit tahu ya. Ngumpul duit dapat pergi sekurang-kurangnya dapat menjejak kaki di Hagia Sophia semayang di siang. Katanya subuh siang sampai melepas sampai keluar. Ya rupa besar Hagia Sophia si cukup juga. Orang Turki semayang subuh siang. Sampai melimpah keluar. Besar Hagia Sophia ya besar. Okay? Masya Allah di Istanbul. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita rezeki dapat kita pergi ke sana nangga keindahan. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.